Pak Pau. Mana Pak? Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau gitu nah. Assalamualaikum gitu. Assalamualaikum Pak Pau. Pak Pau. Terus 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 terus. Pak Pau. Terus terus terus. Pak Pau. Pak, ada tamu, Pak. Wah, kacau ini, guys. Pak Pau. Pak Pau. Ah, Pak Pau. Pak Pau. Oh, wow. Wow, keren. Wow. Wow, keren gitu, Pak. Wow. Wow. Kuanceng, guys. Wow. Wow. Assalamualaikum. Waalaikum. Mau ngomong tadi mau mau deh. Assalamualaikum. Papa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana Pak assalamualaikumnya? Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh. Muatok guys. Wak wow. Wak wow.